just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling. Just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark. Between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, you heard, darling, you look perfect. Selamat Hari Raya, Wai Street Girl tercinta. Semoga jodoh kita berpanjangan hingga hujung nyawa. Maafkan Abi selalu menangis. Terima kasih kerana menjadi isteri daun yang baik. Buat Abi dan anak-anak kita, love you so much. Terimalah hadiah dari Abi yang tak sebelum ini. Thank you. Kenapa banyak sangat? Wah, so sweet. Kenapa? Sikit je. Jangan kita berjaya buat orang terkejut. Okay, diorang ambil gambar eh. Yang ni nak stop ke? Ya Allah.